Tindakan penguat kuasaan terhadap Carwash warga asing 18 Julai 2024 Puchong anggota bahagian operasi telah menyerbu sekaligus mengambil tindakan sitaan ke atas penjaja warga asing yang menjalankan aktiviti Carwash haram di Taman Perindustrian Puchong. Kesemua barangan telah disita dan amaran lisan telah dilakukan agar tidak lagi mengulangi kesalahan yang sama. MBSJ akan terus melaksanakan pemantauan berkala di seluruh kawasan komersial di bawah kawasan pentadbiran MBSJ, sumber Jabatan Penguatkuasaan MBSJ. Ada mana? Sebentar aja dulu, bawa-bawa. Ada mana? Ada pemilih lah.